Boleh. Apa pasal kasut banyak? Pijak-pijak je lah. Nanti terpijak kasut pula. Pijak aje lah. Haha. Ha? Ibu ada kasi je labu ambil. Ibu, ambil dekat sikit lah. Boleh. Buaya. Ayah punya tau. Asal masih berat ni? Ada benda tu sendak tau, mesti ada. Siapa berat eh? Kok kau? Kau punya atuk. Atuk, kenapa berak tu? Shake sikit, shake sikit. No, there's still some more inside. Buka pai eh, buka pai Zafir. Tak, itu boleh cuci tangan je. Ha? Tak. You have to rinse. Buka air, masukkan dia kat dalam, shake it and then Zafir, open. So first time we should be doing it. Just go. Pop it back and yeah. Let the dog. Bring it out. No, I've no favorite to do this. Sorry about it. Yeah. Oh, that's right. Oh. This is how I do it. Ah. No, rinse it. Water rinse. Tadi kita rinse tak? Put some water in and then and then shake it. Shake. Yep, and then tip it out. Yeah. Nice. Siapa ada merah? Toaya. Thanks for all. And then you gotta do it. Again. Yep. Thanks ma'am. Thank you so much. Kacang mana ke tempat usna? Kacang apa ya? Kacang mixed nuts. Tak ada. Tak ada. Yang kita beli makanan-makanan tu. Ya, air daripada steam, air daripada. Ya, tu pun steam. Ada buka besar dia. Kakak tu taik kakak. Atira, come here Atira. Cukuplah bau you punya pupu dik. Pom. Eh, saya buat. Ha? Saya titik dalam beg biru tu. Tak. Dia buka yang tu. Dia tu. Steady ah Fikri. Rajinnya cucu aku. Ini ya tok ayah sayang ni. Aku buang cucu buangkan. Aku buang cucu buangkan. Eh, pahala tau. Tok ayah yang buat. Tok ayah yang ni. Itu 3 hari. Fikri, Fikri yang discover nak pump toilet. Nasi orang ni akan kita ni jakun kan? Memang first time jakun lah. Siap, yang masa tak tahu. Siap video. Best time, first time. Best kat tu. Yeay, Fikri. Boleh bola tu nak ni tak? Yang tu. Dah isi air. The waste dah ada buang. Air waste dah buang. Dah. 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 D